Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Seperti biasa kita akan membincangkan tentang hukum tajuk yang terdapat dalam juzuk yang ke-12, surah yang ke-12, surah Yusuf. Kali ini kita akan membincangkan ayat yang ke-46. Untuk itu sila temukan perhatian sahabat-sahabat semua di papan putih belakang saya, dan saya berada di depan papan putih tersebut menjelaskan tentang hukum tajuk yang terdapat pada ayat tersebut yang perlu kita patuhi semasa kita membacanya, insya-Allah. Baik. Kita mulai dengan ta'awuz, iaitu a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalimah yang pertama ialah kita nama, iaitu nama Nabi Yusuf yang terdiri daripada ya, waw, ada waw sepasnya. Perhatikan sepas sim pada surah tak ada. Sebab fa pada surah tak ada waw. Maknanya you ini tidak dibaca dengan mad asli dua harakat. Yusufu. Baik, antara fu dengan ayuha itu, Yusufu dengan ayuha, kalimah Yusufu dengan ayuha, tidak ada apa hukum. Terus saja sambung. Yusufu ayyuhas siddiqu. Perhatikan di sini. Ini adalah satu kalimah ayuha. Hamzah alif ya, ya, ai, ya, wa, yuha alif. Ha alif terus pergi dibaca dengan idgham kepada huruf sad. Huruf sad adalah huruf isti'la, meninggi pangkal lidah, tebal bunyinya. Ayuha sid, sad ya dal, sid dibaca dengan mad asli. Ha tadi dinamakan idgham syamsi dan dibaca dengan mad asli. Antara kaf waw dengan hamzah alif fa atau af, tak ada apa-apa hukum. Kita bersama ayyuhas siddiqu aftina. Jadi hamzah alif fa af ta ya tin nun alif ada mad asli di sana, baca dengan dua harakat. Aftina fi, sama juga fi fa ya, ada ya sepatnya mad asli juga. Aftina fi sab'i. Baik, perhatikan ba adalah huruf qalqalah dan dia sukun. Dia berada di tengah kalimah. Bila kita menyebut sabak, qalqalah kubra. Tapi bila menyambung dengan kalimah berikutnya, sab'i, itu maknanya hukum antara suku kata dengan suku kata. Itu pada suku kata tersebut. Hukumnya sin alif bertemu dengan ba. Ba adalah huruf qalqalah, dibaca dengan qalqalah sugra kerana kita menyambung dengan ain. Huruf dengan huruf sepasnya atau suku kata sepasnya. Kemudian baru pergi pada ba alif, ba, qaf alif, kha, ra alif, ra, ada alif mad asli. Tanwin bertemu dengan huruf sin. Sin adalah huruf efa dan dia terdiri daripada efa wusta. Jadi kita akan membaca dengan efa hakiki wusta, dia tetap dengan dengung dua harakat, tapi dia tidak cenderung pada izhar, tidak cenderung pada idgham bacaannya, iaitu tengah-tengah baqara, baqaratil samani, simani, sim yasi, mim alif ma baris alif, itu ma asri pada ma, dan tanwin bertemu dengan huruf ya dibaca dengan idgham ma'al gunnah dengan dengung dua harakat. No tanwin bertemu dengan ya huruf idgham sama dengan waw juga, sama juga kalau bertemu sama seperti di sini, dia adalah idgham nakish. Walaupun zat nun pada tanwin itu dihazafkan, namun dia tetap kekal dengan dengung pada huruf waw atau huruf ya. Dan kerana kita tahu bahawa huruf waw bukan huruf dengung, huruf ya bukan huruf dengung adalah nun dan mim. Simani yakuluhun, kuluhun, kaf wa kulam wa lu ha wa nun bertasydid, dibaca dengan gunnah dengung dua harakat. Sebab itu nama hukumnya wajib digunakan, wajibul gunnah dengan dengung dua harakat. Dan baru pergi kepada sab'un. Tadi sam'i ni sab'un. Jadi sab'un ini sama juga kalau sugrah. Tanwin bertemu dengan ain, dibaca dengan izhar ki pada tanwin. Sab'un ijaf. Kenapa? Ain itu adalah huruf halqiyah, sebab itu dinamakan izhar ki. Dan ain jim alif ja, ada alif sebabnya ma asli. Kaf waw nun tanwin. Fa waw nun. Ijafun tak boleh baca pun, kena baca dengan waw.
Mana mengidghamkan tanwin itu kepada huruf waw. Ijafun wa sab'i. Baik, idgham al-gunnah dengan dengung 2 harakat pada fa, tanwin bertemu dengan waw. Ijafun wa sab'i. Dengan qalqalah sughra, sumbulatin. Baik, sim waw nun sakinah bertemu dengan huruf ba. Hendaklah dibaca dengan iqlab dengan dengung 2 harakat. Pada mim bunyinya, lebih pada mim. Sebab itu dia berbubuh pada nun sakinah itu, dibubuhkan huruf mim. Kerana bunyi itu, suku kata tersebut, dia lebih bunyi kepada huruf mim. Bahawa bu, lam alif la, ada alif sepasnya ma'asih 2 harakat. Tanwin bertemu dengan huruf halqiyah juga, iaitu huruf kha. Dari sini huruf ain, ini huruf kha. Dan baris ya, maka dibaca dengan sumbulatin. Khudrin. Baik, kha, waw, khu dengan huruf dad. Dua-dua tu bersifat apa dia? Bersifat isti'la. Bersifat isti'la, khud dan tanwin bertemu dengan huruf waw dibaca dengan idgham ma'al-gunnah, sama juga dengan sini. Mana tadi aneh? Idgham ma'al-gunnah dengan dengung 2 harakat. Wa ukhara, perhatikan. Wa ukhara di sana, iaitu perhatikan di sini bertemu dengan huruf ya alif ya. Sini tak ada apa hukum, sini ada hukum asli pada ya. Ya alif, ada alif. Bahaya bisim alif sa, ada alif juga asli 2 harakat. Tanwin bertemu dengan huruf lam, idgham bila gunnah. Diidghamkan bacaan ta ya lam til. Buang satu baris. Ta ya lam til. Ya bisa til la'alli arji'. Lam alif la, ain alif lam a, lam ya li, ada ya huruf mat. Apabila kita menyambung dengan kalimah berikutnya bermula dengan hamzah, berarti huruf mat bertemu dengan hamzah. Kalau bertemu dengan hamzah ketika bila? Ketika membaca wasal. Berarti huruf mat bertemu dengan hamzah secara berpisah, berasing. Dan dibaca dengan mat jaiz mufasil, 45 harakat ketika wasal sahaja. Bila kita wakaf, kita akan baca dengan 2 harakat saja. La'alli arji'u, hamzah alif ra, jim ya ji ain waw, arji'u. Ila, ni tak ada apa hukum. Kemudian ila, baik perhatikan, lam bertemu dengan alif lam syamsiah juga. Jadi hendaklah dimasukkan. Dah idghamkan dia, kemudian dibaca dengan wajibul gunnah pada nun bertasydid itu, dengan dengung 2 harakat. Ilan nasi, nun alif dibaca dengan mat asli, sim yasi. Boleh? Idgham samsi dan dicampur dengan dengung 2 harakat. Baik, baru pergi pada sin tu, pada lam tak ada apa-apa hukum di sini. Terus saja. Ilan nasi la'allahum, hum dibaca dengan iza syafawi, bagi huruf mim sukun. Kenapa? Kerana mim itu tidak bertemu dengan mim, tidak bertemu dengan ba. Dia ada 3 hukum berkaitan dengan mim ini. Bertemu dengan huruf tu, kalau mim sukun, mim sakinah dipanggil. Dan ya alif an ya lam alif lam mim waw mu, ada huruf waw di sini, waw huruf mat. Bila huruf mat nun disukunkan dipanggil mat, bertemu dengan sukun yang mendatang. Mat arid li sukun. Mat bertemu dengan arid li sukun tu maknanya sukun yang mendatang. Dibaca 2, 4 atau 6 harakat. Baik, kita baca sekarang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tarik nafas yang panjang. Yusufu ayyuhas siddiqu aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin la'alli arji'u ilan nasi la'allahum ya'lamun.
Sadaqallahul azim. Saya bacakan apa maksud ayat yang ke-46. Kita tahu sebelum ini berkaitan dengan iaitu pemuda yang dipenjara bersama Nabi Yusuf. Dia dah lepas dulu. Dia menjadi pemberi minuman kepada raja, iaitu Al-Aziz. Dan kemudian Yusuf masih dalam penjara. Bila berlaku mimpi raja ini, tak ada seorang pun nak boleh menceritakan, mentafsirkan mimpi tersebut. Maka pemuda yang menjadi pemerah anggur tadi, yang bermimpi pemerah anggur, dia kata dia nak pergi jumpa Nabi Yusuf. Baik dia jumpa Nabi Yusuf, apa katanya? Saya bacakan. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Setelah pelayan itu berjumpa dengan Yusuf, dia berseru pada Nabi Yusuf. Yusuf, hai orang yang amat dipercaya. Yusuf ni adalah orang yang amat dipercaya di sini daripada wahyu ni. Terangkanlah kepada kami tentang 7 ekor lembu yang gemuk-gemuk yang dimakan oleh 7 ekor lembu betina yang kurus-kurus. Dan 7 butir gandum yang hijau dan 7 butir gandum lainnya yang kering, agar aku kembali kepada orang itu. Agar mereka mengetahui. Mana aku bila dah dibagi tahu oleh Yusuf, baru dia boleh bagi tahu pada raja. Dia patutnya dia panggil Nabi Yusuf maksudnya, tak? Tapi maknanya pemuda ni kurang ikhlas jugalah. Patut dia panggil, bagi tahu kepada raja tu tentang Nabi Yusuf. Tapi dia tetap tak cerita. Padahal Nabi Yusuf pesan sebelum masa dalam penjara, suruh cerita kepada raja tentang keadaan Nabi Yusuf yang boleh menafsir mimpi tu. Baik, kita sambung akan datang, iaitu ayat ke-47, 48 dan 49 nanti, insyaAllah. Sesudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi.